Selamat pagi Malaysia, terus ceria, terus positif minda anda kerana hmm. kita nak kongsikan sesuatu yang sangat positif pagi ini. Betul, tadi <laughs> kita dah bercerita berkenaan <laughs> pinjaman Odoh. untuk peniaga yang nak memulakan okay. peniagaan. Uh -huh. Sekarang kita nak tahu pula bagaimana hmm. uh, setelah peniagaan itu bermula, hmm. mengurus... Pinjaman dah dapat, ha? peniagaan dah buat. <laughs> <laughs> Tapi nak urus pula aa, tak pandai Dengan sistematik dan jayanya kan betul. <laughs> Sebab okay. ramai sekarang peniaga Khususnya peniaga muda aa, Mereka yang memulakan perniagaan hmm. Mengalami kegagalan Ada yang sampai Tak dapat meneruskan perniagaan hmm. Sebab pengurusannya tak betul Jadi kita hmm. nak tahu Pernah penyaga? tak pernah berniaga tapi okay. kalau peniaga yang jual beli tu penahlah. <laughs> <laughs> saya pernah pernah uh, melakukan perniagaanlah dan uh. tak urus yang betul dan saya dah faham kenapa uh. perlu pengurusan yang sistematik. Jadi okay. kita ada uh. seorang guru yang nak bersama uh. kita, guru muda, oh uh. muda pada saya. Uh, oh dahsyat orangnya dahsyat. Sangat sangat muda uh, bersama okay. dengan kita guru pengurusan bisnes Encik Abdul Basit Abdul Rahim. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Assalamualaikum cikgu. Salam. Cikgu. Cikgu. Assalamualaikum. bergaya pakaiannya. Aduh, so anak-anak yeah. muda ni tapi saya tak perlu bagi tahu umur dia lah sebab uh. tengok wajah pun memang tahu muda. <laughs> <laughs> Okey, kita baik. cerita mm. senario perniagaan mm. pada hari ini ya. Mm. Ada orang Mungkin saya cerita pengalaman saya lah kan. Kadang-kadang mm. kita cakap, alah aku nak berniaga kecil-kecil je dulu. Tak perlulah nak ada sistem, mm. tak perlulah mm. nak nak cuba-cuba dulu. Baik, baik. senario yang ada pada orang yang nak memulakan perniagaan itu macam mana? Baik, uh, soalan yang menarik kepada Tuan Syahril. Uh, pertama sekali, uh, terima kasih pada RTM menjemput kita uh -huh. untuk berkongsi tentang pengurusan bisnes. Mm -hmm. uh, apa yang saya nak kongsikan dengan penonton adalah tentang dunia urus bisnes. Yeah. Uh, ramai yang tak tahu sebenarnya uh, ada dua dunia berbeza. Mm. Yang pertama, dipanggil dunia buat duit. Okay. Dunia buat bisnes. Mm -hmm. mm. Yang ramai orang tak tahu adalah dunia urus duit. Ah. Dunia urus bisnes ha, Itu kita nak kongsi kan? mm -mm. Dan saya nampak senario yang sekarang ini Adalah ramai yang kat luar sana Dia boleh buat bisnes Macam tuan-tuan bulan puasa Ramai orang nak buka bazar okay? Dan ramai salah anggap Bila berbisnes Dia fikir sekadar buka meja Buka payung dah Aku dah berniaga mm. Aku dah berbisnes mm. Dan ramai yang tak tahu Yang berniaga bazar Ramadan Lebih 70% Benarnya adalah rugi Oh. Tapi mereka tak tahu dan tak sedar Sedar-sedar dah habis Ramadan Nak raya, duit tak ada Rugi tak kira, untung tak kira So, apa yang berlaku sebenarnya Betul, ramai orang boleh berbisnes Ramai orang boleh berniaga Mudah sebenarnya berniaga ni Sangat mudah Tapi urus bisnes Urus duit Yang tu yang orang terlepas pandang Urus dan niaga tu berlainan Saya nak kongsikan satu kisah yang mana Alhamdulillah, syukur Banyak yang kejayaan telah saya kecapi kita uh, berjaya mencapai jualan 1 juta ringgit dalam tempoh 9 bulan uh -huh. ketika usia saya umur 24 tahun. Subhanallah. Dan uh, namun begitu apa yang saya nak kongsikan adalah disebabkan lupa atau disebabkan uh, ambil mudah tentang dunia urus duit, dunia urus bisnes, uh, saya kerugian perniagaan hampir 4 juta ringgit pada 2014 baru lagi. Hmm. Hmm. Why? Sebab tak ambil tak kisah je tentang pengurusan. Nah, dia so, uh, apa yang berlaku adalah uh, saya sedar yang saya sudah membayar cukai kebodohan yang terlalu banyak. Mm -hmm. Kerana terlalu berjimat, tidak mahu belajar dan membayar yuran kebijaksanaan. Okey. Ah. Sangat tinggi ayatnya tu. <laughs> kongsikan maksudnya. So, apa yang berlaku adalah uh, ketika saya jatuh, orang tanya, Basik, uh -huh. kau jatuh apa kau buat? Perkara uh -huh. first sekali ketika saya jatuh, itu yang saya nak kongsikan rahsia dia, adalah bergurung. Mm. Mm -hmm. Ketika saya jatuh, saya masih ingat saya pinjam duit ayah mertua saya sebenarnya uh, Dia tak tahu uh, cerita ni oh, Saya pinjam duit uh, Dia mungkin tengah dengar <laughs> Saya pinjam duit ayah mertua saya RM10,000 RM8,000 saya buat untuk pergi belajar urus bisnes Dan saya alas betapa bodohnya saya dulu mm -hmm. So uh, saya bangkit bangkitkan Saya bangkit semula Dan saya membangunkan Beyond Success Adalah untuk membantu uh, para usahawan untuk menguruskan bisnes dengan betul. Hmm. Uh, yes, sebab itu yang Alhamdulillah syukur 2015 saya bangkit semula dan di 2016 saya bangkit setelah jatuh dan kini kita punya empat buah syarikat. Kita ada Beyond Success Sinan Berhad, kita ada Beyond Holdings Sinan Berhad, uh. kita ada Beyond Printing Sinan Berhad dan kita ada Beyond Production Sinan Berhad. Uh itu pengalaman dari wow, yes. jatuh hingga kejayaannya kan? Allah mungkin, dan kita bangkit semua yes uh, mungkin anda juga nak kongsikan pengalaman ataupun mm -hmm. nak ajukan soalan mm -hmm. yeah. kepada talian kami uh, 03 2282 8578 ataupun uh, 2282 8579 telefon, telefon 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 uh -huh. sekarang susah <laughs> nak, nak, <tanya. laughs> nak berbincang dengan siapa-si ni baik baik uh, selalunya yes. kalau uh, khususnya bagi mereka yang baru bertapak dalam perniagaan mm -hmm. mereka sering kali menggunakan kaedah ...cuba dan gagal pun, hmm. ataupun dengan izin trial and error. Adakah itu satu kesalahan ataupun memang wajib dilakukan sebenarnya? Baik. Mencuba itu tak salah. Aha. Tapi yang salah adalah cuba benda yang salah. Ya. Dia sebenarnya uh, trial and error adalah benda yang dah biasa kita lakukan. Ya. Tapi benda yang patut kita buat adalah try and adjust. Pak ah, uh, uh, kata adjust. tagline saya dalam program, saya biasa guna tagline ini. Benda boleh adjust. Benda <laughs> boleh bincang. So bila kita buat bisnes... Kadang-kadang betul uh, ramai di luar sana yang buat bisnes, lepas tu ada situasi yang kita okay. tak boleh nak handle, ada kerugian, ada masalah. So jangan terus berhenti. Hmm. That's why kena pergi belajar, kena pergi berguru, dapatkan ilmu, adjust apa yang kita dah buat silap tu. Hmm. Itu sebenarnya. Dan betul. Uh, betul saya ni pernah buat silap. Dah tu kalau dah silap takkan nak duduk dalam rumah saja bersedih, apa duduk bawah pokok menangis meratapi kesilapan. Hmm. Bukan masanya lagi untuk kita meratapi kesilapan, mm -hmm. sama mungkin di luar sana yang terjatuh, mm -hmm. yang mungkin uh, buat kesilapan dalam bisnes, mm -hmm. masa untuk bangkit semula. Okay. Yes. Tapi sebenarnya itulah kalau silap tu yang sebenarnya membuatkan orang itu berputus asa sebenarnya. Betul, ya. okay. Baik, so saya nak tahu, aa. contohnya kita dah bermula mm -hmm. buat bisnes dan mm -hmm. kita mm -hmm. tak sedar kesilapan kita, di, di, di peringkat mana kita perlu uh, dapatkan uh, ilmu itu, juga, terutamanya dari sudut pengurusan ini, uh, mm -hmm. step mana kita perlu tahu? Baik, uh, untuk dunia pengurusan, mm -hmm. uh, dia sebenarnya adalah dunia yang uh, orang terlepas pandang. Mm -hmm. Jadi dunia ni uh, tidak ramai yang membongkarkan dunia pengurusan. Kadang-kadang okay. kita pelik tahu, kita uh -huh. tengok TV, kita tengok orang luar sana, mm -hmm. kenapa ada orang boleh berbisnes, dia boleh berkembang, ada banyak cawangan, ada yeah. banyak outlet, ada banyak kedai, ada pula setengah orang yang dia berniaga kadang-kadang kita kat kampung kan kita yeah, perasan yeah. daripada kecil mak cik tu berniaga situlah kita balik kampung situ 2 3 tahun 5 tahun 10 tahun 15 tahun masih kat kedai yang sama mm -hmm. apa masalah sebenarnya mm -hmm. sebab dunia pengurusan itu sebenarnya bukan bermula ketika bisnes itu nak dimulakan, mm -hmm. tapi sebelum kita nak buat bisnes mm -hmm. at least kita kena faham faham apa tiga tiga level usahawan yang anda perlu tahu pertama adalah level pembuat Mhm. Mm ingat aku pandai uh, contoh pandai buat mi goreng. Dia ingat oh aku pandai buat mi goreng, aku boleh bisnes mi goreng. Mm -hmm. uh, itu kesilapan yang terbesar pernah orang buat. Mm -hmm. Kenapa? Sebab orang yang pandai buat mi goreng, betul dia pandai buat, sedap dia buat, makan meninggal terus sebab mm -hmm. sedap sangat mi tu. Tapi masalahnya, oh, okay. kalau jual, kalau dia tak ada ilmu menjual, mm -hmm. dia tak boleh berbisnes juga. Dah pandai menjual, iaitu step kedua. Mm -hmm. Kena tahu ilmu menguruskan kedai tu. Okay. Kalau wow. tidak kalau yang buat ni tersebut sakit, kedai tutup. -hmm. -mm. Kalau raya, tutup bukan sehari, bukan seminggu, sebulan raya. Betul. So macam mana bisnes <laughs> nak berkembang? so kena ada ilmu pengurusan. <laughs> Dah ada ilmu pengurusan, yang itulah level yang ketiga dinamakan ilmu pengusaha. Mm -mm. Ilmu pengusaha ni lah yang mana owner atau pemilik tak perlu dekat kedai lah. -hmm. -mm. Bila datang kedai, bos mana? bos pergi bercuti, bos mana, bos pergi meeting, bos mana, bos ada dekat kedai. Kenapa? Sebab dia sudah ada orang yang menguruskan pula. Hmm. Itulah level dia. Ya. Yeah. So oh, tiga-tiga idea yang buat <laughs> saya buka minda sebab dulu yeah. <laughs> saya ingat uh, macam aku cerita pengalaman peribadi dekat kita kadang-kadang yeah. kita ingat aku dah ada bisnes, huh. pengurusan nak belajar kemudian. Yeah. Uh, salah. Yeah, Sebetulnya pengurusan dulu kita kena tahu. Yeah, okay. baik. Betul. Kita ada pemanggil. dia tadi. Ismail Ali dari Kuantan Pahang. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumussalam Abdulullah. Cik Ismail Ya, alhamdulillah saya suka sangat isu ni. Alhamdulillah ah. okey Cik Ismail terus But ajukan soalan kepada tetamu. Okey sebenarnya saya okey sikit sikit sebab Cik saya ada pengalaman ke apa, apa ni peniaga memang okay. betul kalau kita ada semua asas-asas yang uh, tuan cakap tadi memang betul. Uh -huh. Saya juga pernah apa ni mengalami kejatuhan sehingga saya uh -huh. selas pinggang. Ya. Ha ha. saya tinggal selas pinggang itu tak salahkan kawan-kawan. Uh -huh. Yang betul. pertama sekali kita orang Islam Jangan lupa solat Dan jangan lupa ibu apa kita Betul Sebanyak banyak duit kita pun Kedua-dua perkara tu Kalau kita lupa Sebanyak mana dalam pegangan kita pun Kita akan Allah akan ambil balik Okey uh -huh. uh -huh. okay. Yang keduanya saya nak tahu uh -huh. Okey Di mana saya dapat Mengapa meng meng ni Apa ni Kursus-kursus yang boleh saya ikuti Bagi uh -huh. menambahkan balik perniagaan saya Ataupun bagi memajukan lagi Apa ni Perniagaan saya uh -huh. uh, Untuk saya ikuti yang tuan nak anjurkan hmm. dan nanti apa akan dikata diri dan hmm. saya nak tanya yang pertama sekali untuk kejayaan kan bagi pihak tuan okay, apakah yang pertama sekali daripada hmm. solat dan menghormati orang tua, hmm. maknanya di bidang peniagaan anak, lah. hmm. yang keduanya adakah kewangan itu penting hmm. ataupun tidak mana hmm. satu penting pengalaman atau kewangan okay. Dan saya okay. dengar melalui Eh, bagi TV, TV Assalamualaikum dan Waalaikumsalam Assalamualaikum Baik. Waalaikumsalam Terima kasih Semuanya soalan berangkai Kita ah, jawab ay, lepas ini Ada seorang <laughs> lagi <laughs> ah. Hello Assalamualaikum Hello Hello ya yeah. Hello Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum. Siapa di Italia uh, Abdullah Osman dari Sumban Okey okay. Cik Abdullah Teruskan dengan soalan Cik Abdullah uh, Ini uh, pendapat dan soalan sekali lah mm -hmm. um, Ada uh, Ad, adanya, ada je, ada peniaga nampak uh -huh. apa ni dia dia berniaga macam uh, buka restoran nampak macam berjaya hmm. nampak hmm. macam tapi akhirnya bankrupt hmm. itu yang uh, apa masalah dia tu oh, uh, selalunya mungkin orang Melayu ni dia dia tiba-tiba dia buka restoran hmm. uh, sampai 200,000 300,000 hmm. modal tapi berjaya nampak berjaya berlaku barang ber tapi Uh, akhirnya tutup okey dan uh, jatuh rugi Baik dan baik. lagi satu baik. tentang uh, berniaga cara online ni mm -hmm. uh, apa-apa pandangan tuan mm tempat -hmm. okey baik terima, terima kasih syekh alhamdulillah baik. soalan berangkai yang pertama tadi dulu baik ingat tak soalan ah uh, tentang perlu ke modal duit tadi betul betul, betul, betul huh? kewangan uh, kewangan ataupun pengalaman pengalaman. Atau pengalaman wow menarik pengalaman kewangan letak tepi oh dulu hmm. tak tepi tak tepi okey modal ilmu dulu modal uh, ilmu. ada duit tak ada ilmu habis betul ada pengalaman berapa tahun nak tunggu pengalaman ada orang yang berniaga, ada kata ada yang pernah bercakap dengan saya mm -hmm. kenapa saya perlu pergi kelas ada je orang bisnes tak perlu pergi kelas berjaya je ah. saya tanya balik ah. berapa lama masa diperlukan mm, -mm. nak di, nak kumpul pengalaman pengalaman tak tepi dulu Ke, nak bina pengalaman tu perlu betul saya tidak nafikan tapi berapa lama kita nak timba pengalaman tu mm. kenapa perlunya nak timba pengalaman kalau ada jalan mudah dalam mudah dia apa? Pertama dapatkan guru yang betul. Guru yang dah lalui pengalaman tersebut. Mm -hmm. So, nak dapatkan ilmu tu, itu yeah. yang dikatakan modal ilmu dulu. Mm -hmm. Dapatkan guru, dengan itu kita akan dapat ilmu mm -hmm. dan kita akan dapat pengalaman guru itu. Oh. Kan lebih best bila mana kita dapat guru yang betul, mm -hmm. kita dapat kurangkan masa pengalaman itu. Shortcut terus. Dan mm -hmm. berlaku dekat saya juga, saya tak pernah ada pengalaman berbisnes masuknya berbisnes uh, printing sebelum ni saya pernah capai 1 juta mm -hmm. tapi apa saya buat saya cari guru yang dah buat bisnes itu dah mm -hmm. berjuta dan saya ambil pengalaman daripada dia yang mana pengalaman dia 30 tahun saya ambil benda tu 3 bulan mm -hmm. kan saya dah kurangkan masa mm -hmm. itu namakan modal ilmu itu yang mm -hmm. pertama mm -hmm. uh, yang dia kata tadi uh, program ada tak sem uh, Kursus. Ya, betul -betul. Uh, kita tak buat kursus okay. sebab kursus ni perlukan makan 6 kali sehari so <laughs> itu kursus so kita buat program seminar namanya seminar management. Seminar Document, sebenarnya saya buat tua tahun. Kita nak bantu lagi ramai orang untuk faham tentang ilmu urus bisnes tu. Apa yang kita buat? Kita buat program, kita buat kelas berskala besar, kita buat tua satu Malaysia. Bermula 24 Julai ini di Dewan MCA. Lepas raya masuk kelas. Dah lepas raya belajar buat duit, belajar duit dekat buat duit dekat bazar Ramadan, buat duit dekat bisnes online ramai yang buat duit masuk kelas hadir belajar urus bisnes. Okay. Uh, Semuanya boleh diketahui laman sesawangnya di, sesawanya uh, di uh, boleh baik. ikuti ha? kami di Facebook Abdul Basit atau Facebook Beyond Success atau hmm. boleh ke website hmm. www.beyondsuccess.com/smd. Okay. Semina okay. my document. Baik. Itu soalan okay. kedua lah. Itu boleh layari laman sesawang nanti yes. dan soalan kedua tadi kena jawab juga. Berjaya, hmm. nampak berjaya hmm. tapi bankrupt. Hmm. Ha. Apa cerita tu? Apa cerita? <laughs> Itulah cerita dia cita tentang dunia buat duit, Aa. dunia urus duit. Ah. Ramai orang boleh buat duit. Nampak best oh, gila, dia buka restoran nampak oh. ramai, tiba-tiba tutup. Tiba-tiba. Oh. Sebenarnya tak, tiba-tiba. Barah pengurusan dia perlukan masa. Kadang-kadang oh. nampak 6 bulan dia negeri stabil, bagus je. Tiba-tiba tutup. Why? Sebab barah pengurusan tu dia dah simpan kanser tu lama 6 bulan. Tiba-tiba oh. terus mati. Why? kenapa sebab contoh duit masuk hmm duit jualan 1000 sehari wow nampak 30000 sebulan dah banyak gila tapi duit keluar kira hmm duit gaji tak ambil isteri minta abang bisnes nampak bagus nak beli handbag keluar lagi 500 hmm duit putaran cash flow dalam syarikat tak jaga betul dokumen tak ada tak tahu berapa keluar berapa masuk nah barah tu kita bina pelan-pelan. pelan pelan makin besar makin besar nampak bisnes bagus Sila ramai orang beratur, kenapa tutup? Sebab duit dalam akaun tak ada. Mm -hmm. Ha Betul. yang ni saya yakin, mm -hmm. ramai kat luar sana mengalami masalah ini. Okay. Sangat ramai. Betul. Mm -hmm. oh. oh, baik, banyak sebenarnya <laughs> nak kongsi tapi tak cukup masa. Tapi soalan <laughs> terakhirlah saya, saya, saya ha, kira, saya ha. nak tahu juga pasal ni. Uh, contohnya kalau kita ni, orang kata kita takut nak tanggung risiko untuk hmm, kita menjadi hmm. usahawan. Contohnya baik. kalau saya kerja uh -huh. uh, permanent lah, kerja secara hakiki oh, dah baik. ada. Dan nak buat kerja sebagai usahawan ni, baik. Walaupun kita tahu gajinya kalau kita buat betul lumayan ha. Ha. tapi kita takut nak ambil risiko. Boleh Baik. ke buat dua kerja dalam satu masa ni? Hmm, nak buat 10 kerja pun oh. buatlah. Oh. Okey. Nak buat 20 kerja pun uh -huh. buatlah. Tak ada masalah. Uh -huh. Isu dia adalah adakah kita faham risiko itu? Okey. Uh -huh. Ramai orang bagi tahu uh -huh. nak buat bisnes, kena ambil risiko. Uh -huh. Uh -huh. Tak salah. Tapi yang betulnya apa dia? As a business, we are not a risk taker, but we risk manager. Kita urus oh. risiko itu. Mm -hmm. Sebab itu saya suka kongsikan dengan uh, alumni Beyond Success, program kita, kita bagi tahu apa. Dalam bisnes, uh, tidak penting siapa yang mulakan. Mm -hmm. Tapi yang penting siapa bersama dengan kita. Mm. Uh, orang di sekeliling, orang, tim-tim kita, staff kita. Saya dalam tempoh uh, yang uh, setelah terjatuh, mm -hmm. kita ada lebih kurang sekarang ada 17 orang tim. Uh, so, kenapa pada saya, saya faham. Saya tak boleh buat semua kerja. Mm -mm. Sebab orang yang berjaya Dia bukan pandai Buat semua perkara mm -hmm. Dia cuma tahu Buat semua perkara Kalau dia tak tahu Dia ambil orang pandai Untuk buat benda Yang dia tak tahu mm -mm. So Itu Nak buat 10 ya. kerja 20 kerja Buatlah Kalau anda faham Tentang bagaimana Nak uruskan Dunia Urus duit, Dunia. Itu yang silap kita kan Kadang-kadang yes. kita ingat uh, Kita malas nak Gaji staff mm. Kita nak buat kerja Seorang mm. diri saya harapkan penerbit buat siri kedua. Bukan <laughs> Okey, <laughs> nanti kita jumpa lagi boleh. untuk siri kedua nanti. <laughs> yes, Sebab banyak lagi persoalan-persoalan mengenai Betul. pengurusan Boleh. penting <laughs> dan kita pun jemput orang yang tepat. Terima yeah. yeah. hmm. okay, kasih banyak. Kalau so, ini saja masa yang kita ada Baik. untuk masa ini, kita jumpa Baik. lagi untuk sesi Sama. akan datang. Terima Shabu. kasih. Okay. Bye.